ni lah. Kita orang nak kira up, nak bantu besarkan kereta ni. Oh ya ke? Insya-Allah, insya-Allah. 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 Hebatnya orang kot ni. Ha? Tak ada Allah maha hebat. Kita siap tengah syuting. Hebat pun. Ha. Nah, hebat Allah saja. Kita. Okey. Okey bang. Bagi nama dulu. Nama Ashif. Ha? Ashif, Ashif. Ashif. Ashif macam nama Palestin ke? Ashif Abdul Syukur. Okey. Ni brother Ashif daripada? Saya daripada apa nama sinilah. Saya daripada Keramat. Gombak ah, Keramat. Okey, geng Keramat ni. Brother Ashif sekarang ni mengeluarkan mushroom. Dekat mana? Kodi Sendawang lah. Dekat mana? Sini ada Gombak Batu Sembilan. Gombak Batu Sembilan. Okey. 9.5. Ah, dekat sini. Okey. So brother Ashif sekarang boleh keluar berapa kilo satu hari? Satu hari setakat ni kita punya kodi dalam 10 ke 20 kilo. Okey, sehari dia boleh keluar cendawan 10 hingga 20 kilo. Cendawan ni buat pada kucing ke? Buat pada? Ah, bukan kan buat. Ah, okey, tak apa. Okey. Lepas tu. Okey. Boleh keluar 10 hingga 20 kilo sehari. Permintaan berapa sehari? Permintaan melebihi daripada 100 kilo sehari. Permintaan lebih daripada 100 kilo sehari. Siapa yang minta ni? Mushroom banyak ni. Banyak pasar raya pun ada. Kita ada kontrak dengan orang Taikin. Ada kontrak dengan orang Daikin yang buat? Ong Taikim, supermarket. Oh, supermarket Ong Taikim. Ada kontrak. Lepas tu ada permintaan, ada peruncit-peruncit lagi apa semua lah. Cendawan ni diproses ke ataupun cendawan biasa ke cendawan yang dah diproses? Kita cendawan biasa lah, cendawan fresh. Cendawan fresh? Okey. Okey. Varian cendawan? Berapa jenis? Berapa jenis? Varian cendawan. Oyster mushroom ataupun kelabu. Cendawan tiram kelabu. Cendawan tiram kelabu. Cendawan tiram hijau ke? Cendawan tiram biru ke? Violet ada? Tak ada? Pun ada juga? Okey. Ada biru, ada. Yang mana yang mahal? Yang color apa? Ada. Setakat ni permintaan tu okey mahal. Dia permintaan yang paling tinggi adalah tiram kelabu. Okey, kelabu juga orang suka. Ada color violet semua orang tak suka. Chinese dia suka tiram putih. Tiram gold ke tiram gold? Tiram mas. Ada tiram kuning ada. Ah, tiram kuning ada. Okey, jangan panggil tiram kuning, panggil tiram gold. Ha, naik harga sikit. Ha. Okey, lepas tapi tak ada orang beli pun tak guna dekat bro. Ah, kita jangan jual tu, kita jual jadi benda lain. Nah. Kau kena pakai dekat leher ke apa ke kan? Ya, mana ni? Kita tinggalkan juga. Tak apa, kami sok tanya dulu. Saya ni junior Pak Pokdi kat sekolah tu. Oh, okey. Ha. Okey, lepas tu satu nak keluar 1 kilo ni berapa ringgit? Eh, datang balik kucing ni. Dia masuk ke kat saya. Berapa ramai orang ni kau datang kat sini juga? Nama dia Oyen. Tak nak dia nak kat aku juga. Okey. Nak keluarkan cendawan ni satu hari lah. Yang keluar jadi 10 hingga 20 kilo ni kan. Berapa harga jualan dia? Average. Kalau makan macam saya cakap tadi lah, RM13 sekilo itu harga borong. Harga borong daripada sini, harga dia RM13 sekilo. Ya, itu kalau kita jual borong lah. Okey, kalau permintaan dia 100, maknanya sehari boleh dapat RM1,300 lah. Ya, itu sebab saya ada juga jual pada end user direct. Contoh macam kedai-kedai Tom Yam. Ah, berapa ringgit? Kedai-kedai Tom Yam, saya jual RM17 ke RM18 sekilo. Oh, dekat RM2,000 lah. Sehari. Dia ada hari cuti ke tiap-tiap hari boleh jual? Ya, depend pada permintaan kedai tu. Ha, ada yang memang 3 kilo sehari habis. Okey, mana yang tiap-tiap hari tak ada Sabtu Ahad tak cuti lah. Memang tiap-tiap hari selagi ada pun orang boleh ambil lah. Katakanlah RM2,000 sehari, satu bulan dah RM60. Dah gaji CEO tu. Gaji CEO JLC yang benda tu. Gaji menteri tu RM60. Ya, tak apalah, gaji menteri je lah. Menteri pun ada belanja juga. So, kita terus kira belanja lah, kira gaji lah. Okey. So, lepas tu, so siapa nak gaji menteri boleh lah tanam cendawan. Terus jadi gaji menteri kan. Tak payah jadi menteri. Sibuk-sibuk nak politik menipu orang semua kan, betul tak? Untuk, okay. untuk dapatkan 20 kilo tu sehari, berapa keluasan minimum? Ya, kita produce cendawan ni pakai bongkar. Bongkar ataupun dipanggil bag media kan. Satu bongkar tu dia punya kiraan dia lebih kurang dalam, dia akan keluarkan hasil lebih kurang dalam 50 ke 100 gram
setiap kali apa habis cycle. Harvest. So harvest dia setengah minggu sekali. Ya, betul. Setengah minggu dia harvest. Hmm. Bungkah yang sama. Sebulan boleh boleh harvest dalam 3 atau 4 kali harvest. Sebulan boleh harvest 3 atau 4 kali. Ya, satu bungkah lah, seminggu sekali lah. Satu bungkah lah. Okey, kalau bilik besar ni lah, bilik besar ni. Hmm. Tengok bilik besar ni. Maksudnya dia dapur sikit. 20 kali 15 ada. Lebih. Lebih ni. Ha, 20 kali 18. 20 kali 20 ke lebih. Okey. Kalau kata bungkah 600 lah, 600 square feet. Okey. Ha, okey, 600 square feet. Okey, 600 square feet. Saya pernah buat pakai kanopi. Ha? 20 kali 20. Okay. Pakai kanopi je. Kanopi orang kahwin tu. Ha, 20 kali 20, okey. Ha. Tutup lah, close lah. Pakai netting lah. Netting hitam ni. Ya. Okey. Tu kena buat dia punya ventilation siap lah. Okey. Saya boleh muatkan cendawan dekat situ 12,000 bongkah. 12,000 bongkah. Wow. Satu bongkah berapa? 100 gram. Ha? Satu bongkah 0.1 kilogram. 12,000 dapat 1,200. Dapat 1.2 kilo lah. Ha, bukan lah. Aku dah pening. 12 kilo. Dapat 12 kilo. Ha, satu kemah. Kira anda simple. 10,000 bongkah. Kita boleh produce lebih kurang dalam 1 tan. Sebulan. Oh, swing. Maknanya maknanya satu kanopi. Dia macam ni, dia kena ambil average sebulan. Oh, okay. Sebab dia punya harvest dia boleh jadi satu hari boleh jadi lebih kurang. Boleh jadi kurang sebab dia kena ambil apa average sebulan. Okey, pendek ceritanya satu kanopi 20 kali 20 tu sebulan boleh keluar 1 tan. 1 tan. Satu tan 1000 mana 13 mana 13000. RM13,000. Ah ha, itu kalau jual borong. Kalau jual kat kedai tom yam dapat RM13,000. Kos nak set up tu? Ah, kos set up tu kita habis untuk satu kanopi tu. Sebulan. Sebulan punya kos. Tak one time je kita set up kanopi. Set up kanopi tu one time tu berapa ringgit? Kita punya spend tu one time. Oh, lepas tu tak ada maintenance. Lepas tu kita cuma beli bongkar. Air ke siram air ke. Itu dah siram air dengan operation lah. One time. Tak nak set up, nak set up tu berapa ringgit? Nak set up. Set up dan overhead. Sebulan. Set up tu berapa ringgit? Set up. Set up kemah kita spend dalam RM12,000. Mahalnya kemah kau. Kau pasal mahal sangat yang dengan bongkah. Ventilation. Dengan bongkah. Tak termasuk bongkah tak? Termasuk bongkah ke? Tak kemah saja. Kemah saja RM12,000. Mahal lah. Rak dia mahal. Rak dia. Rak cendawan ni kita pakai si channel di battle. Apa tu? Itulah besi. Material dia. Si channel. Rak dia mahal lah. Kena pakai si channel saja ke ataupun boleh bahan lain? Itu yang lebih tahan lah. Kalau kita pakai kayu macam yang kita ada. Degaput. Mudah. Degaput. Degaput. Tahan lama. Okey. So RM12,000 lah modal dia. Kalau kita pakai polypipe. Polypipe maksudnya macam polypipe. Plastik ah, plastik. Poly tu. Ha. Sebagai kita punya base rak tu. Tak kuat lah. Polypipe. Tak kuat eh? Dah cuba belum? Tak tahulah. Tak apa. Okey lah. Katalah RM12,000 tu cantik dah. RM12,000 tu. RM12,000 tu cantik. Satu bulan apa kau kira dapat RM13,000 kan? Mana kau nak cari lagi bank nak bayar kat kau? Kau masuk RM12,000 bulan ni. Bulan depan dapat RM13,000. Bulan depan dapat RM13,000. Bulan depan dapat RM13,000. Tak adanya bank nak bagi kau. Inilah bank cendawan. Podi ni banker. Okey. Yang tu kau banyak kerja. Kau kena pergi siram air apa semua. Bagi humidity cantik. Betul tak? Tengoklah kalau kita dah siapkan ventilation dia complete, maknanya benda tu kita setting timer aja. Okey. Oh, timer. Kalau timer pula mungkin ada isu dari segi overflow, over air ada isu. Boleh jadi sebab kan? Sekarang ni ada satu lagi sistem yang kita boleh linkkan dengan timer tu. Okey. Dia ikut pada suhu, ikut sensor. Sensor. Okay. So kau dah buat dah sensor ni? Dah ada belum? Pernah pakai tapi mana kau dapat sensor ni? Ada jual kat Shopee, ada jual sekarang. Ni Azila tu boleh pasang. IoT punya. Dia ada segala automated apa semua tu. Kita ada sistem. Okey. Yes. Dia bukan setakat suhu. Sistem tu akan link dengan piping automatic. Ya, betul lah. Zoom automatic. Dia ikutlah humidity. Dia ikut bukan setakat suhu, humidity. Isyam pun ada IoT. Azila pun ada IoT. Ramai orang buat IoT ni. Dapat body tadi dia perlukan 90% of humidity. Ya. Betul. Ya.
So dia bukan sekat ukur suhu, dia ukur kadar humidity. Hmm. Mana dia sembuh je, sistem akan trigger dah cukup humidity, dah cukup suhu, dia off, cut off ni. Oh, yeah. Sebab mungkin yang sedia ada tu dia tak ada cut off. So industri cenawan ni, yes. So industri cenawan ni pendek kata dia perlukan humidity tinggi. Hmm. Jadi siapa tak suka mandi jangan masuk industri ni. Hmm. Kan? So kita nampak tadi modal set up RM12,000. Tak termasuk IoT tu lah. Lepas tu dia punya revenue dia sebulan RM13,000. Tolak kau punya modal nak menjaga cenawan ni, yang nak membela cenawan ni, kucing lah apa benda semua ni, berapa ringgit sebulan? Berapa ringgit sebulan? Depend lah, senang cakap kita punya setting, katalah kita spend RM100,000. Atau kita target untuk kita nak break even, kita punya RM100,000 tu, kita betul-betul setting dalam 3 atau 4 bulan. 3 atau 4 bulan dah cover ROI kau. Yeah. Tak, yang tiap-tiap bulan kau keluarkan ni, dia akan ada belanja tiap-tiap bulan. Dah masuk 1000, 1000 tu. Tak, 100,000 tu. Tak, yang tu masuk setup. Yang tu masuk ni. So masuk kan? 1000 tu. Tak, yang tu masuk setup sekali. Tak, yang kau buat ni, okey. Sebulan untuk keluarkan kau punya RM13,000 tu, tolak belanja-belanja tinggal berapa ringgit untung dia? Gross profit daripada tu. Depend lah kita punya overhead tu nak macam mana. Sebab biasanya setakat ventilation yang kita pakai, bil api, bil air. So tak banyak lah? Ya, tak banyak. Lepas tu, so cendawan ni banyak tengok TV ke, main game ke, tak ada kan? Yeah. So kau tak payah bayar telco semua, tak payah bayar lah. So kau bayar bil api, bil air apa semua RM1,000 sebulan ke? Tak sampai. Ha. So maknanya kau punya RM13,000 tu clean lah. Tolak bila bil air, lepas tu kau tarik, kau buat generator sendiri jadi murah apa semua semua lah tu. Yeah, depend macam mana kau nak buat. Maksudnya tak tinggi lah kau punya overhead. Yeah. So RM13,000 tu kata kau dapat RM10,000 sebulan. Tolak RM3,000 tu lebih lah daripada tu. Tidak. Untuk satu kemah tu, berapa manpower dia perlukan untuk running? RM10,000 bongkar je, seorang boleh. Seorang je? Seorang je. Bermakna seorang tu dia boleh jaga, dia boleh harvest. Yeah, kemudian nak pergi ke keluar marketing. Ha, tu lainlah. Boleh tak engkau buat je, lori datang ambil. Buyer datang ambil. Ada tak poin tu? Ada. Jadi collection. Yalah, tak perlu nak apa kan. Kalau tak perlu tu kau boleh jual tak RM13? Dapat tak? Dapat. Cuma orang datang ambil. Yang datang ambil tu dia tengok volume dia lah. Berbaloi datang lah. Yang datang ambil, sekali ambil dalam 10 kilo ke 20 kilo. Tapi setakat ni kita yang datang ambil kat sini, dia tak konsisten. Sebab dia contohnya macam dia buat cendawan, dia produce cendawan goreng tepung kan. Mungkin dalam 2 hari, 3 hari sekali dia ambil 20 kilo, 30 kilo. So macam tu lah. Dia kalau kita hantar ke supermarket, dia ada dia punya terms dia. Kita kena packing dengan dia punya spek dia. Lepas tu dengan stiker dia kita letak, dan kita kena pergi susun kat sana. Genyah sikit kerja dia. Itu termasuk overhead cash tadi, overhead cost tadi dah masuk belum? Packing apa semua dah termasuk dah? Itu pun kena lagi another manpower kot. Untuk waktu berapa orang? Kita perlukan extra manpower ni bila berlaku oversupply. Dia contohnya macam 10,000 bongkar ni. Ada hari dia akan harvest lebih daripada hari biasa. Ada hari dia akan keluar sampai 60 kilo. Okey, jap pause tu. Yang ada hari lebih hari kurang tu. Tahu tak sebab apa dia lebih, sebab dia apa dia kurang? Dapat track, dia mesti ada trend, mesti ada tu kan? Ada dapat trace tak apa kenapa dia gitu? Itu setakat ni kita tak dapat dia punya spesifik tu. Mungkin sebab walaupun kita buat apa stage by stage kan, kita masuk bongkar tu. Okay. Kan? Macam saya cakap tadi, sebulan dia boleh harvest 4 kali. Kan? Jadi ada bongkar yang walaupun kita dah masukkan stage by stage, dia tak akan ikut rotation yang tak samalah. Tak seragam, tak uniform. Tak seragam. So kat situ kita punya challenge bila berlaku overstay supply. Maksudnya it's a nice problem to have lah orang kata. Pasal benda tu tiba-tiba jadi banyak, bukan daripada kita expect. Nice problem to have lah. Yang tak bestnya dia kurang. Sebenarnya banyak pun. Bila kita kurang manpower,
benda keluar terlalu banyak, jadi kita tak terpetik, barang dia cendawan ni ada mudah rosak, dia tak boleh tahan lama. Lepas tu bila kita lambat packing apa semua tu, akan dia ada faktor-faktor lain lah. Marketing ada masalah tak? Kalau kata tiba ramai orang buat mushroom ni, ada je marketing yang problem? Setakat ni lah saya nampak cendawan ni banyak end product dia kan. Banyak end product, so boleh buat macam-macam. Contohnya macam apa? Itulah macam sekarang ni, Alif Santa tu dia keluarkan snack cendawan ni. Snack? Rokok cendawan. Macam rokok. Snack cendawan ni, siapa allergi boleh makan tak? Tu tadi tak pasti lah. Sekejap, kita divert sekejap pergi kat Pokdi. Okey, Pokdi pula. Pokdi kata mention jadi, dia ada teknologi, the new technology of to overcome market problem. Maksudnya ni lah pengusahanya problem. Mungkin Pokdi boleh respon. Kita punya teknologi yang kita keluarkan, dia panggil Super Grow. Super Grow? Super Grow ni... Super Girl ke Super Grow? Super Grow. Super Grow, okey. Teknologi ni dibuat semasa PKP pertama dulu. PKP pertama. Apabila pengusaha-pengusaha cendawan ni tak boleh bergerak, jadi diorang apa nama, buat R&D. Hasil daripada R&D ni, keluarkan Super Grow. Jadi kalau kita gunakan Super Grow ni, kita dah boleh nyah kegunaan dedak yang mahal dan nyah kegunaan kukus. Kukus. Tak payah kukus. Normally energy saving. Energy saving banyak. Jadi normally kukus tu dalam 8 jam sampai ke 12 jam. Sekarang kita dah save time tu. 8 jam tu. Jadi kita punya throughput dia lagi banyak. Umpamanya kalau normal teknologi, you buat cendawan, buat dia punya mixing apa semua, masuk dalam bag, daripada dalam bag, you masuk dalam tempat kukus, 12 jam. Kena tunggu pula dia sejuk selama 12 jam lagi. One day dah hilang. So yang ini tak payah. Straight away, kita terus boleh masuk dia punya spawning dia panggil. Dia punya benih-benih dia pun semua tu, terus masuk incubator. So di sini kita dah save time, kita dah save cost, kita dah save dedak tadi tu. Dedak ni segala tu. Penyakit. Dia membawa segala penyakit. Punca segala penyakit. Semua orang suka. Daripada ayam, kambing, tikus. Semua orang suka dedak. Kejap. So maksudnya orang yang suka makan dedak ni bawa penyakit lah ya? Termasuk politikus lah yang makan dedak ni. Memang dia orang yang bawa penyakit tu. Jadi apa nama, dan apabila kau mengkukus balik dedak ni, dedak ni dah jadi sejuk, dah jadi moi. Lagi dia orang suka. Lagi jadi musuh banyak lah. Lagi musuh, lagi senang attack. Yang ni kita dah nyak kita dah buangkan. So maksudnya mushroom kita ni jenis tak makan dedak lah. Tak makan dedak. Tu boleh branding tu, mushroom tak makan dedak. So kita ada bahan kita sendiri, Super Grow. Super Grow. In fact, sekarang ni pun kita tengah cari funder untuk nak besarkan factory production of Super Grow. Super Grow ni. Pasal dia punya permintaan pun semakin menggalak sekarang ni. So berapa funding yang Pokdi nak? Dalam 300,000. 300,000? Sikit je, 300,000 juta ke, 300 bilion ke, 300,000 apa ni? Ringgit je? Dengan one time. Set up factory apa semua. Sebab permainan buat Super Grow ni, you kena beli bulk quantity. Maknanya baru you campurkan adun ke apa semua. With the new factory, kita dah boleh control market lah. Market kita punya dah. So Super Grow ni dia punya secret dia jampi ke apa ke apa? Dia ada 9 formula dalam tu, antaranya dia ada apa nama, lactoacid bacteria. Dia ada berbagai-bagai formula bacteria. Dia ada hormon dalam tu, dia ada apa nama, dia ada mineral dalam tu. Dan apabila kita pakai Super Grow ni, dia punya penyakit dia reduce. Almost zero. Yang kita buat eksperimen sampai ke Sarawak apa semua tu, dia punya apa nama, contamination rate tak sampai 2%. Daripada selalunya dalam 10%, ada kan? Dia orang pernah kena dulu. Okey, pause kejap, Pak Di.
kita tanya pada pengusaha. Berdasar kepada contamination rate tu, pengusaha sendiri berapa persen menggunakan keadaan tiada, maknanya sebulan tu daripada 10,000 bongkah tu kan,